Macam bulu kau lah. Jelek bulu tu. Kawik lah buncit lah. Macam bulu tu, bulu kumuah lah. Macam bulu, jelek bulu. Kadang-kadang pahut kau lah. Garang pawit kau lah. Malun ni pawit kau. Jadi putih susu kau tu. Kerasian. Kan ancak tu berasa bulu dia. Seekor kucing sedang membersihkan bulunya. Kucing buncit yang akan melahirkan sebentar lagi.